Salam sejahtera saya ucapkan kepada anda semua. Pada sesi tutorial kali ini saya masih lagi akan menerangkan fungsi-fungsi yang terdapat dalam aplikasi Google Meet. Okey, selalunya cikgu-cikgu semua akan menghadapi kesukaran dan akan menghadapi masalah untuk mengambil kehadiran pelajar kita sewaktu menjalankan aktiviti PDPR. Namun, kita seringkali lupa bahawa sebenarnya Google Meet ini mempunyai satu fungsi di mana kita boleh memuat turun secara automatik kehadiran pelajar kita. So jadi kita akan lihat bagaimana untuk kita mendapatkan senarai nama pelajar yang menyertai Google Meet secara automatik. Seperti biasa kita masih lagi akan mencari extension yang berkaitan. Jadi untuk itu kita perlu pergi kepada Google dan seperti biasa Dr. Google sangat membantu kita dalam mencari sebarang maklumat So, jadi kita perlu type uh, Chrome Web Store Kemudian klik yang ini, Chrome Web Store yang paling atas Kemudian di bahagian search the store, kita perlu cari Okay, sekarang ni saya memerlukan uh, extension untuk kehadiran So, jadi saya hanya perlu type Google Meet Attendant jadi dekat sini boleh pilih Google Meet Attendant so nanti dia akan keluar tiga pilihan extension kepada kita. So nanti kita boleh pilih lah yang mana yang bersesuaian yang kita mahukan. Tetapi saya akan menggunakan extension yang pertama ini yang mempunyai ikon tanda right. So pada ikon ini kita cuma perlu klik. Kemudian dia akan membawa kita kepada paparan ini. Okey dekat paparan ini kita perlu add to chrome. Maksudnya dekat bahagian button yang ini sepatutnya dia ada add to chrome tapi disebabkan saya dah install ataupun dah add extension ini terlebih dahulu maka dia keluarlah remove from chrome. Tidak menjadi masalah. Okey selepas kita dah tekan button add to chrome nanti dia akan keluar satu pop up message mengatakan sama ada kita nak close ataupun kita nak add extension. Jadi kita perlu pilih extension kemudian akan keluar satu lagi pop-up message dia tak mengambil masa yang terlalu lama hanya beberapa saat dia akan mengatakan extension anda telah pun ditambah dekat Chrome. Ah, ha, so jadi nanti kita boleh semak. Bagaimana kita nak semak bahawa extension yang kita download tadi telah pun berada dalam extension Chrome kita. Okey. Cikgu-cikgu semua boleh pergi kepada ikon extension Icon ini lebih kurang macam bentuk puzzle lah yang kita main tu So dekat sini kita boleh lihat segala extension yang kita dah pernah download Ataupun yang kita telah uh, tambahlah So kita hanya klik di sini Kemudian kita boleh lihat di sini sudah ada Google Meet Attendant Yang kita dah add tadi Simbol dia pun masih lagi simbol uh, Tanda right Okay jadi saya nak pin kan dia Supaya nanti saya tahu, okay sebenarnya saya dah ada extension Google Meet Attendance. So kalau kita nak unpin pun tak ada masalah. Cumanya dia takkan appear di sini. Jadi kalau saya saya nak dia appear lah. So saya uh, pinkan dia so, dia akan keluar di sini. Okay sekarang kita akan lihat bagaimana ataupun uh, macam mana kita nak mengambil kehadiran secara automatik tadi. Aa, dan kita nak lihat sama ada berfungsi ataupun tidak Google Attendant Extension ini yang kita download. Okay, kita kembali kepada kita punya Google Meet. Okay, sekarang bila kita dah buka Google Meet kita, aa, nanti dia akan keluar satu paparan seperti ini. Okay. Ini adalah paparan aa, Google Meet tersebut. Dan kita akan lihat satu paparan kehadiran sebenarnya di sini. Yang ini kadang-kadang uh, dia akan blur dan bila kita pergi kepada dia, dia baru akan uh, terang. So jadinya dekat sini uh, kita akan melihat kehadiran student-student kita di sini. Ini lebih kurang macam senarai kehadiran kita lah. So di sini yang akan tercatat uh, kehadiran pelajar kelas kita. So yang ini sebenarnya jangan risau, dia tidak akan appear pada student kita. Yang ini cuma kita sahaja yang boleh melihat. So jadi kalau lihat di sini, yang ini kita boleh ubah mengikut keselesaan. Kita nak ubah letak di bawah, nak ikut uh, keselesaan mata kita untuk memandang lah. So jadi kalau saya, saya letak di bahagian bawah supaya dia tak mengganggu. Okay. So jadi sekarang saya letak di sini. Kemudian uh, di dalam kotak ini okay, akan ada uh, edit the class list okey kalau edit the class list maksudnya di sini kita boleh letak nama kelas kita contoh sekarang ni saya berada dalam kelas 4 science kelas 4 science okey saya letak tarikh 4 hari bulan 6 2021 supaya nanti senang kita nak mencari nama folder kelas tersebut okey kemudian okey dah nanti dah pada sinilah. Okey, lepas tu kalau cikgu-cikgu semua uh, ini uh, button yang ini adalah untuk kita buat uh, edit the class list. Okey, kalau yang button ini fungsinya adalah untuk kita clear the list field. Contoh, cikgu ada kelas 8 sampai 9. Lepas tu 9 sampai 10, cikgu ada kelas yang bersambung dan cikgu menggunakan link yang sama. Jadi setelah kelas cikgu empat sains ini selesai, cikgu boleh tekan clear the class list Maksudnya nanti bila kita clear, dia akan menjadi kosong Seperti ha, So nampak tak di sini sekarang, tadi ada dua nama, sekarang dah kosong ha, Maksudnya kita dah clear So sekarang ni bila kita dah masuk kelas yang kedua, ha, kita tukarlah kelas lima sains contoh So nanti dia akan uh, keluar Kemudian okay, ini adalah uh, untuk clear attendance check kemudian ini adalah masa uh, ini adalah folder untuk kita save attendance kita contoh uh, dokumen ini uh, ataupun class list ini kita tidak perlu save sebab dia akan save secara automatik selepas kita dah end kita punya class namun kalau cikgu-cikgu semua uh, nak menyemak kehadiran dari semasa ke semasa. Contoh cikgu ada kelas 2 jam. Okey cikgu nak tengok siapa ti, uh, siapa uh, peserta yang awal 30 minit uh, masuk kelas cikgu. So kita boleh save. Bila kita save dia akan automatic keluar di bawah. So nanti kita boleh buka. Okey lepas tu lepas setengah jam cikgu dah mengajar dalam lebih kurang uh, sejam cikgu nak tengok berapa ramai kehadiran ketika itu. Pun sama kita tekan save dia akan keluar di tapi sekarang ni kita tak nak buka sebab kita tak ada lagi uh, Student yang join okay, Lepas tu ini biasalah setting kita punya bar tersebut so, Jadi untuk yang ini uh, Tiada masalah Sekarang kita akan lihat Bagaimana uh, Nama student yang menyertai Google Meet kita ini Secara automatiknya akan berada di sini okay, Kalau sekarang kalau dilihat ini adalah uh, Nama saya dan yang menggunakan akaun yang inilah Sejadinya so, kalau lihat di sini pun memang tiada pelajar yang menyertai. Okey, sekarang kita lihat uh, sekiranya kalau ada pelajar yang menyertai dan kita akan lihat bagaimana nama dia terus akan appear pada class list kita. Okey, sekarang kalau lihat di sini sudah ada seorang pelajar telah uh, menyertai Google Meet tersebut. Kemudian kalau lihat kalau lihat di dalam uh, checklist kelas kita sudah ada nama pelajar tersebut. Okey. Tadi cuma ada nama saya seorang. Saya sampai tadi 17.39 dan pelajar ini muncul am um, 17.42 contoh. So nanti dia akan tunjukkan di situlah. Okey. Kemudian a uh, su uh, kemudian pelajar kita ni selalunya akan menghadapi masalah internet, gangguan uh, telefon dan sebagainya. Dan tiba-tiba pelajar kita dia left kita punya kelas. Kemudian bila dia left, uh, selepas 5 minit dia akan menyertai semula. Sebab so, kadang-kadang dia orang akan ada masalah internet lots connection dan sebagainya, so dia orang akan left dan dia orang akan join kembali. okay sekarang kalau dilihat Uh, pelajar tersebut uh, tidak lagi bersama saya dan selepas beberapa minit contohlah dalam 2 3 5 minit kemudian pelajar tu menyertai semula dengan menggunakan link yang saya berikan kepadanya maka cikgu semua tak perlu risau nama dia masih lagi akan kekal berada di sini sekali dia dah masuk nama dia memang dah akan stick di situ tetapi bila dia keluar namanya tidak akan hilang ada akan ada di situ. Bila dia masuk namanya tetap akan ada di situ tetapi akan ada satu perkara sahaja yang akan dicatat di situ. Okey, sekarang budak in, pelajar tersebut dia telah menyertai semula. Tadi dah kosong, sekarang pelajar ni dah kembali semula. Kalau lihat di sini. Nama pelajar itu masih lagi berada di kedudukan yang sama. Nama pelajar tersebut tidak akan menjadi double dan nama pelajar itu tetap akan berada di situ. Dan saya cuma ingin pastikan bahawa apabila anak-anak murid cikgu menggunakan email ibu bapa ataupun mereka menggunakan email apa sendirian, galakkan mereka untuk menggunakan email ataupun ID pelajar. Sebab kalau mereka menggunakan nama ataupun nama-nama yang pelik. Nanti kita akan menjadi dua kerja Kita perlu mengenal pasti siapa nama XYZ semua ni ha, So jadi bila dia orang menggunakan nama ataupun ID MOE Kita mudah untuk detect nama dia ha, Contoh seperti nama saya dia akan ada nama penuh kalau dia menggunakan ID MOE ataupun ID murid tersebut So jadi uh, satu lagi bila kita punya uh, Class list ni kita nak tengok sama ada dia aktif ataupun tidak Ha, yang dekat sini dia akan sentiasa menyala. Kalau ada orang masuk dekat dekat uh, dekat tanda right ini dia akan menyala. Contoh macam kita terima message daripada WhatsApp. So uh, bila kita terima message daripada orang, lampu telefon kita akan berkelip. Ha, so yang ini pun fungsi dia sama. So nanti bila ada orang masuk ke dalam meet kita, ha, uh, lampu ini nanti akan menyala. Tapi kadang-kadang dia menyala kita tak perasan. Okey. So jadi selesai untuk kehadiran. Okey lepas ni macam mana kita nak tengok kehadiran kita macam yang saya sebutkan tadi kita tak perlu download dan dia akan download secara automatic. So, jadi sekarang ni saya akan tunjuk apa yang ada dalam um, senarai nama tersebut. So jadi saya download, saya open. Maksudnya kita tengoklah dalam senarai nama yang diberikan. Okey kalau lihat di sini dia akan ada nama peserta. So ini nama saya, ini nama student saya. Okay, kalau lihat di sini, dia akan tulis pukul berapa dia tiba, pukul berapa dia end, lepas tu pukul berapa dia masuk balik, pukul berapa dia keluar, semuanya akan ada di sini. Ha, tetapi bukan itu yang kita mahukan. Ha, kita hanya mahukan nama pelajar itu sahaja. Kalau cikgu nak tengok kekerapan berapa kali student itu keluar masuk, keluar masuk, boleh lihat di sini tengok di joiner Dia join dua kali so maksudnya kita boleh lihat di situlah maksudnya pelajar itu join dua kali rasa so, yang ini tak penting sangat bagi saya cuma yang penting di sini nama yang kita perlukan nama pelajar-pelajar kita supaya kita boleh mengisi kehadiran dalam buku rekod mengajar kita nanti so jadi itu adalah tutorial di mana bagaimana kita boleh mendapatkan link uh, bukan link uh, kita boleh mendapatkan um, kehadiran attendant pelajar kita secara automatik. Jadi saya berharap uh, anda semua faham dengan cara penerangan saya dan uh, saya berharap anda semua boleh mempraktikkan dalam sesi PDP masing-masing bagi menjimatkan masa anda semua. Oleh itu sekian terima kasih.